Sila perkenalkan diri dulu ya. Please introduce yourself. Which media you saya dari Kongwa. Hari ini majlis tertinggi Ali majlis tertinggi Puak kan Malaysia ada menyerukan majlis tertinggi Ali majlis tertinggi Puak Pai Zakasi. Puak Zakasi. Dia ada menyerukan member parlimen Malaysia Nasional keluar support dari government kerajaan perkataan nasional. Apa pandangan? Ialah yang menjadi ahli Perikatan Nasional menerusi UMNO bolehlah dia support. Tapi kalau kita tak menjadi, kalau UMNO tidak menjadi anggota Perikatan Nasional, mengapa nak support? simple logic. Okay, ada lagi? YB, tadi YB dalam Faizal YB ada sebut dalam program asal tu yang YB terkejut sebagai dijantik sebagai penasihat dalam apa, UMNO punya saya tak terkejut macam mana penerimaan termasuk mula-mula dan apa yang menghalang untuk menjalankan tugas atau sebarang. Tidak, kerana saya tak ada hak nak paksa orang terima idea saya. Saya hanya sebagai penasihat. Jadi saya rasa orang yang lebih berkuasa, berkewajipan menasihatkan parti ialah majlis tertinggi. Kerana dia ada kuasa, dia boleh buat keputusan. Saya boleh bagi pandangan, tetapi dia orang tak semestinya ikut pandangan saya. Itu maksud saya. Budget has been passed. The Perikatan Nasional Government has a majority of 3. The budget was passed by 3, a majority of 3. What next? Come again, what do you think should happen next? The budget has been passed with a majority of 3. So what should happen next? Do you think there should be general elections next year? Or do you think UMNO should exit from governing coalition? I do not know. I think you have to decide. You have to ask Datuk Zaid, who is the president of UMNO, to give a firm answer on this question, because he has even agreed to become a member of the Presidential Council of the Perikatan Nasional. I am a bit embarrassed or find it very. Very strange for him to have accepted to be on the presidential council, because UMNO is not a member of Perikatan Nasional. Perikatan Nasional comprised only of Bersatu, Mempas. That's all. Where does UMNO come in? UMNO doesn't come in at all. But UMNO allowed a few of its members who were selected to be ministers to join the cabinet in order to stabilize the situation out of the political crisis that we faced. That's about all. And we thought after the stability of the political scene, the UMNO chap should withdraw from the cabinet. That was the idea. Not to be there forever. But they want to be there forever, it's not for me to say. Okay, any more? Sebelum ni kan ada cakap dekat Ustaz, ahli parlimen BN mungkin tarik balik sokongan sebelum bajet, tapi sekarang bajet dah habis. Jadi selepas ni ada kata melihat ada kemungkinan untuk ahli parlimen BN sahut seruan macam Datuk Puan Zakasi cakap tadi untuk tarik balik sokongan kepada dalam sendiri. Yalah, kerana Datuk Najib ada buat ucapan dalam parlimen mengatakan untuk membantu orang-orang yang menyimpan duit di KWSP akaun 1 Masina, dia patut berhak menarik keluar duit ataupun mengeluarkan duit simpanan dia up to 10,000
ringgit kalau ada simpanan sebanyak itu, tetapi not exceeding 10,000 ringgit. Duit dia. Tetapi sekarang ni kerajaan tak memberi kebenaran. Jadi Najib kata kalaulah kerajaan benar, tak apalah, kita boleh continue dalam menyokong barisan Perikatan Nasional. Tetapi kalaulah kerajaan tidak merestui permohonan dia bagi pihak pencarum KWSP, maka dia kata sampai masa UMNO memikir semula untuk menarik sokongan kepada kerajaan Muhyiddin yang ada sekarang. Begitu juga berkaitan dengan moratorium. Dia minta supaya moratorium yang dibenar, yang diberi kepada peminjam-peminjam berbagai-bagai jenis pinjaman lah, hire purchase dulu, patut dilanjutkan sehingga ke akhir tahun ini. Jadi kalaulah permohonan itu tak dilakukan oleh Menteri Kewangan supaya dilanjutkan moratorium on banking loans or higher purchase finance loan, then UMNO should reconsider its position about supporting Perikatan Nasional. So it is a reminder by Fuad when he said that we should reconsider our position about supporting Perikatan Nasional. You have said that the present government is not legitimate. Should the country go into polls next year? Come again, sorry. The present government, you have said, is not legitimate. Should the country go into polls next year? I can't hear you. Yeah, that's better. Okay. You have said the present government is not legitimate. Should the country go into polls next year? Should go into? Polls. Well, in fact, the country should hold an election now, but because of COVID-19, His Majesty decided not to allow the dissolution of Parliament. I think that was a right and wise decision on His Majesty. But my feeling is that because the government is not legitimate, I think the only way to do it is for the Prime Minister to go to Parliament, as I answered the question just now, to go to Parliament and ask the Speaker to bring the motion of no confidence to the floor. It's already on the order paper, the motion submitted by Tun Dr. Mahathir. And then let's see whether he has the majority. If he has the majority, he can continue. But if he doesn't have the majority, then let the king decide. Dalam live tadi ada ada beberapa komen yang minta jika PRU15 diadakan tahun depan, mereka minta tawaf Tunku dan Tun berehat. Apa yang pandangan? Kita berehatlah. Cuma dengan kerja politik supaya mungkin ada jadi apa-apa sahaja. Yeah. Kemudian kerja politik selepas itu, kalau bukan terberihan, apa yang akan buat? Nah, itu terpulang kepada parti lah untuk menentu. Okay. Selepas press conference yang diadakan antara YB dengan Tun M baru-baru ini, ada cakap-cakap yang seolah-olah menyatakan bahawa seolah-olah macam kuli itu teringin nak jadi PM. Kalau saya nak jadi PM, saya dah lama jadi PM. Sebab saya tak nak jadi PM dulu, saya bagi kepada Dr. Mahathir jadi Deputy Prime Minister. I was a most senior man then. I was offered by Hussein On to become Deputy Prime Minister. But I turned down. This was in 1977. They were not born yet. Yeah, maybe some of you are not born yet. Then I concentrated on taking back oil. That's how Petronas was formed. We all have our role to play. Okay, anything else? Otherwise, yeah, we thank you all. Yeah, terima kasih banyak. Yeah, terima kasih banyak. And please come again next time. We are going to organize a similar series with some other negarawan as well. Yeah.
With that, I thank you very much. And Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan kepada yang berhormat. Mulia ya, kita ucapkan banyak terima kasih.